So kembali lagi dalam channel YouTube Zaf. Hey. Okay, so sekarang hari ni kita nak apa? Bersihkan kolam kura-kura sebenarnya. Kura-kuranya hujan hari ni. Jadi my mom asked me to do the cleaning pada hari ini, tapi saya bagi tahu mak saya, oh mungkin ada tak buat waktu pagi lah kot sebab roh tak masuk lagi dalam badan lah gitu. Tapi malangnya sepatutnya saya kena buat je pagi tadi. So I'm expecting that maybe petang ni just redup je tapi tak hujan. Tetapi my expectation is salah lah. See, as you can see. Okay, tengok ni. Tengok kura tu. Ah, dia menyorok. So actually it's quite creative sebab bila kau tak ada bajet tapi kau ada pasu lebih. So bila kau ada pasu lebih, bolehlah dibuatkan jadi rumah kepada turtle-turtle tersebut. Lepas tu anda boleh lihat di sini, dia jangan risau, tidak ada pembiakan nyamuk berlaku. Jangan risau, itu saya boleh pasti. Kalau terjadi pun takkan saya beritahu dalam video ni kan. So kita try nak buka benda lah ni. Macam mana siap? Ya Allah, kau bajet-bajet tau ke boleh? So I need to find something to pull up benda yang stuck in tu. I need a help from my Mak Suja. Macam mana nak buka? Dia mungkin mengambil alatan-alatan rahsia. Adakah itu hammer? Wow, menggunakan hammer. Wow, gangster siap. So Mak Suja saya, okay, I think I need to help her first. And thank you kepada Mak Suja. Yes, air dapat dibuka juga. Lihatlah air kehijauan itu. Right, so hujan pun macam dah slow sikit. So daripada kita buang masa, kita pakai je topi. Oh, dekat sini sudah ada. So dekat sini sudah ada alat untuk basuh kolam tu. Aku sebenarnya macam geli sebenarnya nak terjun ke dalam kolam ni. So guys, what happened is patah. Alright guys, alhamdulillah complete, cantik sikit. Yelah, macam Zaf bukan profesional dalam cleaning ni pun. So maybe kalau profesional mungkin dia adalah bahan-bahan untuk cuci ke apa kan. Tapi Zaf just cuci biasa je untuk bersihkan je. So boleh nampak lah kita macam dah clean, dah tak ada hijau-hijau apa semua. And then at the same time Zaf pun sempat tadi bersihkan longkang apa semua. So I think it's really good for our environment lah gitu, environment. So kita kena bersihkanlah apa yang patut. Ada masa, ada semangat, ada kerajinan datang. So kita bersihkan apa yang patut. Okay, kura-kura pun nampak macam happy. As you can see, mana kura-kura tu. So tu je untuk hari ni, kejap lagi nak berbuka puasa dah. So tengokkan, jangan lupa untuk join giveaway t-shirt Zaf Heybat. Okay, t-shirt Heybat. Jangan lupa untuk follow Instagram Zaf Heybat dan juga follow, subscribe apa channel YouTube Zaf Heybat. Kena follow dua-dua eh, subscribe dan follow. And then after that you guys kena komen dua-dua account tu juga. Korang kena type Heybat.
So kepada korang semua, jangan lupa untuk subscribe channel YouTube Zaf Haybat ni, and then jangan lupa untuk follow Zaf dekat Instagram Zaf Haybat ZHAFHAYBAT, dan juga di Twitter Zaf Haybat ZHAFHAYBAT. Kita jumpa lagi nanti. Bye bye. Thank you.